acabó. Tebing lagi? Tebing saja. Boleh rasa? Besar. Ha. Kecil besar? Besar. Besar lah. Boleh kongsi. Berapa ya ni Spiderman? 4 ya. 4 ya. So, besar dia. Kita makan tebing. Tebing Spiderman eh. Tebing Spiderman pasir putih. Pasir putih ni gapa-gapa? Ni gapa ni? Damai. Okey. Malu Spiderman ni. Dekat Spiderman. Promo. Tak boleh lagi. Tak ada. Nanti kita masuk ke ni video. Video ni akan masuk di YouTube Ambo tau. YouTube. YouTube Ambo Lanshah 82. Lanshah 82. Lanshah 82 eh. Apa betul kan ni ke Pak Malay? Ha? Apa betul ke Pak Malay? Apa betul? Apa betul eh? Okey. Ni dah tebing. Avenger. Okey. Beres. Terima kasih banyak deh. Beres. Dia apa? Ha? Lanshah 82. Lanshah 82. Lan. L-A-N. Lanshah. Ni baju ni. Ni. Lanshah. Lanshah. Lanshah 82. 82. Lebih. Ada ya? Subscribe selalu. Baru Senin nak cari. Okey, beres dah? Okay, ada IG kau ni, ada IG ada Facebook tak? Kena. Ada IG ada Facebook tak? Itu boleh tag dia. Okey, beres dah? Beres. Beli lah. Jom. Beres.